Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Syahrul Islam dalam Berita Semasa 3. Saudara, 1.31 juta kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun atau 37% populasi itu di Malaysia telah menerima dos pertama vaksin COVID-19 melalui program imunisasi COVID-19 Kebangsaan Kanak-kanak PIC Kids setakat semalam. Berdasarkan data menerusi laman web COVID Now, bagi remaja berusia 12 hingga 17 tahun, 2.84 juta individu atau 91.6% daripada kumpulan itu telah melengkapkan vaksinasi mereka. Manakala 2.94 juta atau 94.7% menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Sementara itu, menurut portal GitHub Kementerian Kesihatan, 37 kes kematian akibat COVID-19 direkodkan semalam dengan Johor merekodkan kematian tertinggi sebanyak 12 kes, diikuti Kedah 6 kes serta Melaka, Negeri Sembilan dan Selangor masing-masing 4 kes. Pulau Pinang merekodkan 3 kes, Sarawak dengan 2 kes, manakala masing-masing 1 kes di Perak dan Sabah.